向かってくるのか、逃げずにこのディオに近づいてくるのか。近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。ほうほう、では十分近づくがよい。Why do I, baby, why do I?
Seperti menipu. Apa? Orang Selangor. Orang mana? Selangor. Selangor. Tutup lah main kau berdengung bodoh. Wow. Kau ni sebelah-sebelah nak buka main buat apa? Oh, kamu ke mana? Saudara. Circle, okay. Boleh eh, main TDM dulu boleh, panaskan badan dulu. Oh, lama ai. Tak ada download TDM eh? Oh, yo. TDM, basic. Bukan aku. Hello bro. Bro, budak Selangor. Bro, TDM tak download eh, bro. Tak apa bro, good luck bro. Okay lah, lambat. What? Halo number 4. Ipin ah. Upin mana Upin? Kalau sudah di Ipin, mana Ipin? Let's go. Upin dia jadi on. Oh, jadi on eh. Mantap. The blue team has scored for the first time. Wih, sama lagi kita pakai shotgun. Ada orang tengah puan eh dekat bench tu kan. Ah, dia cakap ada orang puan dekat bench tu kan. Ui, bapak. Lepas tu Azan tak boleh main talent game. Dia cakap enemy Azan, jangan main game. Jangan, bodoh sangat. Wait a minute. Yeah, but I'm not going to do it. The first thing! You love me! Cover me! Reloading! Sudah kena kepala dan mati lagi. Ipin duk mana Ipin? JB kat mana tu? Sampai. Tapi oh. Tak sama lain. Enemy down. Cover me. Kill. Opo dah tak ada tu. Kenapa batang eh? Tu isap opo eh, tak ajak. Killing spree for the blue team! Kita flat China. Aduh eh. Expire! Bodoh. Adik kau memang bodoh. Kau tak tahu ke adik kau ni memang bodoh. Otak kau lucu semua. Unstoppable. Tak tahu lah tu. Dahlah tak ada lagi ni. The blue team be in the lead. Ipin. Baru tadi ya. Baru duduk 5 minit lepas. Oh mantap lah Ipin. Nampak tadi baru duduk tu. Reloading. Killing spree for the blue team. Ipin kita tempat dah tu. Tu Ipin bagi kita orang pula. Sama ya. Boleh Ipin tak ada masalah. Cover
Ipin. Umur Ipin berapa Ipin? 19. Oh, Kak Ros ada? Kak Ros sihat? Ah, Kak Ros dah kahwin. Dah kahwin? Allah, awal dah kahwin. Kau tinggal babi-babi dia orang eh. Nice shot! Reloading! Fire! Great! You're about to win! The red team doesn't have a lot of time left! The blue team is unstoppable! Blue team victory! Okay, Pen. Terima kasih, Pen. Ya, sama-sama.